Satu hari ada kumpulan kanak-kanak main guli. Main guli pangkah memangkah, tuju menuju. Entah macam mana satu guli yang dipangkah oleh seorang kanak-kanak itu terlepas daripada sasaran, terus menuju ke tempurung yang di dalam ada katak. Berlari kanak-kanak tadi menuju guli. Sampai kepada tempurung tadi, kanak-kanak pun ambil guli dan tersepak tempurung. Bila tersepak tempurung, tempurung pun terlentang, katak pun terjegil, pingsan 5 minit. Yang dia rasa selama ini, itulah dia duniaku. Tak ada selamat tinggal duniaku. Mari-mari duniaku. Terbeliak. Lepas pingsan dia mengucap Masya Allah. Katak pun boleh mengucap. Katak boleh bertakbir kepada Allah yang sebenarnya. Rupanya selama ini aku tak tahu bahawa di luar tempurung ni ada alam yang maha luas, langit yang maha luas, bumi yang maha luas. Dan rupanya banyak katak-katak member yang ada di luar-luar. Dan sekali tengok ada katak yang kena lenyek steamroll, ada katak yang kena lenyek lori, berdecet-decet, mati seksa yang dahsyat, keluar siput. Dan ada katak yang ditangkap oleh manusia, dijadikan umpan untuk memancing ikan ruat. Berdecet-decet, tak kira manusia lantak juga kerana nak cari ikan, kerana nak makan ikan, maka dikorban katak, diseksanya katak. Oi, dahsyat kata-kata tadi. Seksa yang hebat, lebih hebat daripada yang telah aku alami dalam tempurung. Rupanya inilah dia seksa-seksa yang hebat-hebat, yang teruk-teruk di luar tempurung. Dan selain daripada itu, ada juga kata-kata yang dapat nikmat, yang lebih daripada nikmat, yang bukan saja air longkang, air yang bukan saja air longkang, bahkan berdana air hancing, tetapi dapat nikmat air serbat, air susu dan sebagainya. Walaupun dapat sisa-sisa daripada minuman manusia, rupanya lebih hebat, lebih sedap, nikmat di luar tempurung daripada dalam tempurung. Ini dia gambaran sebentar lalu, gambar ringkas. Manusia akan berada dalam tempurung selagi belum menemui mati. Dia rasa nikmat di dunia ini hebat, seronok, lazat. Tetapi bila menemui mati saja nanti, mata akan terjegil bulat setelah menyaksikan alam akhirat, setelah Allah buka singkapkan alam akhirat. Kerana sebelum kita mati dan setelah nyawa sampai garah-garah, di masa itu Allah singkapkan alam yang gaib, maka dinampak, dilihat oleh manusia-manusia yang tetap menemui mati itu. Maka di masa itu, kalau seperti katak tadi, semasa di dunia ibu bapa, guru-guru tidak memberitahu akan hal akhirat, buta mata hati, buta mata kepala tentang akhirat, tiba-tiba Allah buka singkap seperti tempurung yang terlentang. Di masa itu barulah dia rasa terperanjat yang besar. Rupanya ada alam daripada, ada alam selain alam dunia yang kita kata luas, bahkan lebih luas jutaan kali ganda dengan alam dunia. Kalau lupa di dunia, seperti katak yang buat tempurung tadi, tentang adanya akhirat, tentang peristiwa akhirat, maka di masa itu baru dia terjegil, baru dia menyesal. Sesuai sebagaimana kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, annasu niyamun idza matu fantabahu, annasu niyamun idza matu fantabahu. Manusia sebenarnya dalam keadaan tidur lena. Dia tak akan dikejut, dia tak akan jaga kalau tidak dikejut. Dia akan tidur lena terus. Bila dia akan terjaga sungguh-sungguh, bila dia akan terjaga sungguh-sungguh, bila mati. Bila mati saja, maka barulah dia terjaga, barulah dia tersentak, barulah dia tidak tidur lena, barulah dia tak khayal. Rupanya baru dia terjaga di situ. Kalau menemui kesusahan-kesusahan, kalau sudah ditetapkan kesusahan ke atasnya, maka mereka tetap jaga dan tak tidur. Mereka tetap kecut, takut, gentar untuk menghadapi seksa-seksa yang dahsyat.
yang ribuan jutaan kali ganda dengan seksa yang ada di atas dunia ini. Itulah rupanya mati itu seperti katak bila terbuka terlentang tempurung tadi. Maka kita sebagai umat Islam yang beriman kepada Allah, kepada Rasul, pada hari akhirat, walaupun kita kata kita mengaku kita beriman, kita mengaku kita Islam, kita mengaku kita nak menjaga Islam, tapi selagi hati kita belum celik, selagi hati kita belum sedar akan akhirat, sebelum hati belum cinta dan kasih pada akhirat, maka itu dia makan lupa juga. Itu juga dia makan tidur. Kalau tak lena pun separuh lena, maka kita akan menghadapi akibat yang buruk di akhirat. Dengan sebab itu kita mesti sungguh-sungguh tepatkan keyakinan, kepercayaan kita pada akhirat sesuai dengan amalan dan lakonan serta perbuatan kita di dunia. Saudara dan saudari yang dihormati sekalian, kalau kita benar-benar faham dan yakin tentangnya ada akhirat dan tentang bagaimana seksa dan dahsyatnya seksa di akhirat, dan kita faham dan yakin sungguh-sungguh nikmat yang berlipat kali ganda dengan nikmat dunia, iaitu nikmat yang Allah sediakan di akhirat, pada pagi ini kita akan mula mengubah sikap kita. Akan kita benar-benar mengingat dengan hati kita. Kita akan celikkan hati kita sungguh-sungguh walaupun walaupun mata kepala kita buta. Lebih-lebih mata kepala kita celik, hendaklah kita celikkan mata hati, jangan sampai kita mata kepala celik tetapi mata hati buta. Orang yang mata kepala celik tapi mata hati buta, ini orang yang paling dahsyat, yang paling hina di dunia dan di akhirat. Maka hendaklah kita bersungguh-sungguh mengubah sikap. Maknanya kita bercita-cita sungguh dan berazam untuk benar-benar segala tindak tanduk kita ini mengikut akan ajaran Islam, mengikut yang sudah diatur, yang sudah ditunjuk oleh Allah melalui Al-Quran, dan mengikut apa yang telah diatur dan ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis-hadis yang sahih, yang hasan, yang telah disusun, yang ditulis oleh para ulama hadis, yang tak patut kita tolak, yang tak patut kita ingkari akan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Maka kita jadikan apa yang telah dibuat, apa yang telah dikata dan apa yang telah diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, kita jadikan panduan, kita jadikan amalan kita. Kita naklah berpakaian seperti pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita jangan berpura-pura lagi. Kita jangan lagi ikut-ikut pakaian orang barat. Kita jangan ikut lagi pakaian orang Kristian. Kita jangan ikut-ikut lagi pengaruh-pengaruh barat. Kita jangan ikut lagi pengaruh-pengaruh Kristian. Naklah kita benar-benar suluh pengaruh yang datang dari Allah, yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada sekarang, mana yang tak berserban, kita pakai serban. Kerana serban itu adalah pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah Rasulullah menerima wahyu. Jangan kita anggap serban ini tradisi pakaian Arab. Jubah pun tradisi Arab yang tidak ada kena-mena dengan pakaian Islam. Kalau kita tak ingin nak berjubah dan serban, kita nak pakai pakaian apa? Kita pakaian baju Melayu, seluar dan samping, itu pakaian Melayu, bukan pakaian Islam. Kita nak pakai seluar biasa dan baju kemeja atau bos jaket, itu pakaian barat, pakaian Yahudi. Bukan jadi Yahudi, tapi kita sudah ikut-ikut cara mereka. Jadi pakaian Islam contohnya ialah pakaian yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semenjak Rasulullah mendapat wahyu dari Allah berumur 40 tahun sampailah wafat. Walaupun orang Arab sebelum itu dan orang Arab yang bukan Islam pakai jubah, tapi Rasulullah setelah dapat wahyu pakai jubah, maka jubah itulah pakaian Islam. Dan setelah Rasulullah dapat wahyu, kemudian Rasulullah terus pakai serban, maka serban yang dipakai Rasulullah itulah pakaian Islam. Kerana dengan adanya, dengan turunnya wahyu itu, maka bermula syariat Islam kepada Rasulullah dan kepada umat Islam. Dan kita ikut dengan niat ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah pahala yang mengalir setiap masa.
pahala yang boleh menjadi tiket untuk kita